Semua syarikat penerbangan di bawah AirAsia Aviation Group Limited, cabang penerbangan Capital A, komited menyelesaikan semua permintaan bayaran balik akibat pandemik secepat mungkin. Hampir 99% pertanyaan pelanggan berkenaan bayaran balik telah diselesaikan. Bakinya akan diurus dalam masa terdekat. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Capital A, Tan Sri Tony Fernandes menerusi kenyataan berkata, AirAsia telah membuat bayaran balik kepada hampir semua pelanggan terjejas. AirAsia X yang kini kembali beroperasi telah membuat bayaran balik kepada pelanggan menerusi baucer perjalanan menyamai nilai tempahan dibuat. Baucer itu boleh ditebus serta-merta dan sah bagi tempoh 5 tahun serta boleh digunakan untuk mana-mana destinasi syarikat penerbangan jarak sederhana dan jauh itu. Setakat ini, majoriti atau lebih 155,000 pelanggan terjejas telah menerima baucer perjalanan. Bakinya dijangka selesai beberapa minggu akan datang. Manakala Thai AirAsia X sedang berusaha menyelesaikan semua hutang tertunggak melalui bayaran balik dan pemberian kredit. Syarikat itu sedang memproses permintaan bayaran balik selaras pelan pemulihan dan penyambungan semula operasi secara berperingkat.